Hyundai Sonata GLX 2.0 Auto tahun 2010. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta dia jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Habis tengok ini video eh. Kereta ni ada sunroof. Sila tolong naik saya sambil video eh. Okey, dah jom. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.